Ada yang lebih nak cakap ni tapi tak jadi. Psycho, psycho. Adi, Adi patut lepas tu jangan undur. Dia undur. In. Wah, alamak ni. Tyson, Tyson. Ha. Tengok, dia ambil belakang tu. Oi. Woohoo. Ah, tu tahulah cara dia dulu. Kejap tamak kan. Habis dia kejar ni. Kuat sikit bos, kuat sikit. Kurang tegang tadi. Polo. Kau berdiam je. Ada orang beritahu. Alamak. Habis lah kau. Jadi dah gelap dah. Out. Dua, empat, tiga. Empat, tiga. Dia dekat-dekat tu. Relax lah. Bocor, bocor. Balance ni. Asyik. Oh. Pan, kau sokong mana Pan? Oh. Ah. Uish, sengit ni. Jangan, jangan. Pan, kau sokong mana Pan? Enam apa? Enam sama. Ni kira nasib ni. Siapa lebih-lebih lagi? Nong. Alah megat. Kau pemain ke megat? Out. Hey. Eh, you shut up, ah. Whoa. Oh. Sakit pinggang. Okay, jadi 10-7. Hai, boring aku. Hai.